Goodbye. Mana mama? Mama mau taruh lagi pelirut. Goodbye. Aku lagi dia, bilik dia. Bi. Ibi. Apa terus bi? Dapatin? Boleh guys. Leko. Dimosir. Tapi sila. Si. Kalau mama tak kau tak noise ke sahaja. Editor ni dia tu, macam edar. Si pada? Si pada. Si mana? Si mana D? Kena. D. Lower case D. Goodbye. Goodbye. Thank you. D pada E. Ita mama, mama aku. Kalau iya siapa kes? Lepas. Apa kes? Lalu kota. Aku lalu kota. Goodbye. Mama tak ada gift kelelut. Macam itu sekarang lelaki mana gift kelelut? Good. F. Aduh, ha, lelaki tadi. F. Nadi tu nali tak? Nadi itu ekor di, pura tadi tapi. Ada. Itu luar kes, luar kes. Itu upper kes, itu lower kes. Capital letter, small letter. Jadi, mana kali? Itu orang boleh sih, orang ni, mana kali? Dekilu he, ekor dekota. Itu. Apa? Tanu juga lah. Nanti tak? Entah kali. Padu. Good boy. Kira. Enti ada. Enti. Hella. Hei ni tu. Ada kuno. Puduku. Toluku. Upperku, puni taruku, tutain. Aku borin. Upperku, taruku, upperku. Puni upperku, puni taruku. Ini ada.
তারপরে ছোট্ট দিটা রেলের ভিতরে ওটা ওটা শূন্য sleeping line, তারপরে স্ট্যান্ডিং লাইন ছোট তারপরে স্লিপিং লাইন পুনে স্ট্যান্ডিং লাইন এতে ওটা হেলা একড় ওটা একড় ওটা একড় ওটা গুড বাই তোমার সরি না দেখাইলো দেখা স্মাইল ফেস কর দিয়া ডগন উত্তর আকি দিটোটা আকি স্মাইল স্মাইল আউটা চন্দ্র চন্দ্র কোন চন্দন